berganda menimpa pasukan Liga Super PKNS FC apabila 8 tonggak mereka disahkan dijangkiti virus influenza B. Pasukan yang terkenal dengan julukan Red Ants dalam satu kenyataan semalam mengesahkan 3 bintang import serta Farhan Abu Bakar antara pemain utama yang masih mendapatkan rawatan doktor. Perkembangan terbaru itu menyebabkan perlawanan PKNS dan Melaka United yang dijadual berlangsung di Stadium Hang Jebat malam ini terpaksa ditunda ke tarikh yang belum ditetapkan. Antara 3 pemain import yang dijangkiti virus itu adalah Kepa Sean Sharman, Rodney Akwensivi, Tamerlan Kozobayev. Kabar kurang gembira itu hadir hanya 3 hari selepas PKNS tumpas 2-3 kepada Pahang di Kuantan. Malah anak-anak Datuk K. Raja Gobal masih gagal mencatat sebarang kemenangan dalam 5 aksi terakhir. Mereka turut tewas kepada Terengganu, Kedah, Kedah United, manakala Seri Dua Sama menentang PKN PFC 25 Jun lalu.